Hari ni saya keluar awal dari rumah. Saya nak sampai awal dekat sekolah. Saya nak dapat kelakuan baik. Nasib baik saya tak kena buang sekolah. Saya memang orang first lah kat sini. Kelas pun kosong lagi. Saya tak pernah tengok kelas terkosong ni. Selalu saya datang kalau ada 1 orang, 2 orang kat sini. Apa tu bawah meja saya? Pelik lah. Ada benda. Baik, saya keluarkan. Oh, ni surat cinta lah. Ada tulis untuk Hana lagi. Ni mesti dari Dave. Sweet lah dia. Mesti Dave datang lagi awal untuk letak surat ni untuk saya. Mungkin dia tengah sembunyi kat mana-mana sampai saya datang ni. Bijak lah Dave tu. Dia sweet lah. Baik, saya letak surat ni dalam beg supaya tak ada orang nampak nanti. Okey, dah masuk dalam beg dah. Ni untuk saya je. Lepas ni, mesti Dave datang. Lepas tu, buat macam dia tak tahu pula. Bila Dave datang dengan yang lain ni. Hai, selamat pagi Hana. Dave, awak dah sampai. Awalnya awak hari ni Hana. Saya datang awal hari ni. Tapi awak mesti datang lagi awal kan? Taklah, kenapa pula? Awak pun tahu kan, saya kan suka tidur lama. Saya tak datang awal lah. Yelah tu, awak tak datang awal lah. Tapi saya betul-betul tak datang awal lah.